Sebarang isu dan skandal yang dikaitkan dengan Angkatan Tentera Malaysia ATM sebelum ini akan disiasat secara mendalam sebelum sebarang tindakan diambil terhadap pihak terpabit. Menteri Pertahanan Mohamad Sabur berkata beliau perlu mendapatkan maklumat lanjut daripada semua cabang perkhidmatan ATM sebelum membuat perincian terhadap beberapa isu dan skandal membabitkan jabatan itu. Beliau berkata demikian dalam sidang media pertamanya di Kementerian Pertahanan. Mohamad yang memulakan tugas rasminya sebagai menteri hari ini disambut dengan tabik hormat kawalan kehormatan utama di dataran Wisma Pertahanan di Jalan Padang Tembak pagi tadi. Ketibaan beliau disambut Ketua Setiausaha KSU Kementerian Pertahanan Dato' Sri Abdul Rahim Muhammad Razi dan Panglima Angkatan Tentera PAT Tan Sri Raja Muhammad Afendi Raja Mohd Noor. Beliau kemudiannya menghadiri sesi percubaan bersama KSU dan PAT.